Luahan perasaan seorang doktor selepas pemergian dua rakannya menjadi perhatian warga media sosial. Doktor berkenaan Lutfi Fadil Lokman meluahkan rasa kesal selepas dua rakannya yang juga doktor meninggal dunia akibat kemalangan jalan raya. Menerusi Facebook, Lutfi menyatakan kekesalannya kerana penyebab kemalangan dipercayai akibat terlalu letih dan mengantuk selepas bertugas post-call duty. Post-call duty merujuk kepada situasi di mana doktor perlu berada di hospital walaupun sehari semalam bertugas. Melalui status itu, Lutfi mempersoalkan keperluan doktor yang bertugas post-duty diminta tinggal di hospital sehingga petang walaupun ramai doktor yang bertugas pada shift 11 siang. Rata-rata netizen setuju dengan luahan Lutfi dan menyifatkan sistem kerja pengamal perubatan di Malaysia perlu diubah. Kebanyakannya mahu agar kebajikan doktor turut diambil berat selari dengan tanggungjawab besar yang dipikul mereka. Laporan di media sosial menyebut kedua-dua doktor terbabit meninggal dunia selepas terlibat dalam kemalangan ketika dalam perjalanan pulang selepas bertugas kira-kira 36 jam.